Alright guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada tuan-tuan, puan-puan, Teratuk YB, Tan Sri, dan juga hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. So, saya doakan tuan-tuan dan puan-puan semuanya berbahagia di samping keluarga yang tercinta dan juga dirahmati Allah. Dan saya doakan juga apa saja yang kita buat dalam kita punya kehidupan, kita akan dapat redha Allah. Okay, sebab macam Ustaz Abid Liu cakap kan, apa saja kita buat sebenarnya at the end of the day yang paling penting sekali Allah sayang kita, kita dapat semua benda lah, betul tak? Okay. Ustaz Abid Liu, hero kita kan. Okay, so topik hari ni sebenarnya sangat interesting. Walaupun sebenarnya topik ni penting, tapi tak ramai sebenarnya yang betul-betul faham. Okay, so topik dia kita nak bercerita tentang traffic. Okay, hari ni sebenarnya berkenaan dengan traffic. Okay, everything about traffic today. So selama 10 tahun saya dah menjebatkan di dalam perniagaan internet ni, satu benda je saya boleh beritahu anda sekarang. Ilmu traffic ni, skill traffic ni adalah pencetus ataupun penyebab sama ada you boleh ataupun kepantasan untuk you berjaya dalam you punya bisnes. Okay, maknanya satu-satunya skill untuk menentukan sama ada you boleh berjaya dalam you punya bisnes dengan cepat, alright, cepat, adalah disebabkan traffic. So traffic ni bermaksud apa tau? Bermaksud you ada bisnes, you ada business model, you ada opportunity, you ada produk yang you cuba nak promote, you nak jual. Kalau you ada satu kepakaran, kalau you ada satu skill set di mana you betul-betul master traffic ni, okay, InsyaAllah that same day ataupun dalam masa kurang sehari dua hari, okay, you dah boleh tentu dah, you dah boleh decide sama ada business you tu boleh scale ataupun tak. Alright, that's how important it is. Now traffic ni sangat besar, okay, topik dia sangat-sangat besar, tapi saya akan cover dengan anda in details, okay, apa yang you kena tahu berkenaan dengan traffic. Okay, sebagai seorang usahawan internet, you mesti kena tahu traffic tu apa. Okay, so dalam bisnes internet, dari dua je formula dia. Formula dia very simple. Okay, so dalam internet, dalam bisnes internet, you perlukan dua formula. Pertama sekali, you kena tahu macam mana nak dapatkan traffic. Okay, you kena tahu macam mana nak dapatkan traffic. Kedua, you kena tahu macam mana nak convertkan traffic tu kepada customer dan juga sales. Barulah you akan dapat sales. Alright, betul tak? Okay, tapi sekarang ni kita nak banyak bercerita berkenaan dengan traffic. Ni topik kita hari ni, traffic. Alright, so traffic ni dengan kata lain apa dia? Traffic ni adalah manusia lah, betul tak? Manusia, okay, ataupun pelawat. Okay, traffic ni adalah dalam bahasa Melayu dia pelawat lah, okay, pelawat. Alright, tapi kalau kita terjemahkan dia dalam bahasa business, dia adalah kita punya prospek lah, betul tak? Prospek. So pentingnya traffic ni, dia ibarat macam kita punya darah yang mengalir dalam kita punya badan. Macam tu lah, dia punya penting dia, okay? Sebab kalau you tak ada traffic, you ada website canggih macam mana pun, you ada website gempak macam mana pun, tapi kalau you tak tahu macam mana nak dapatkan traffic, you tak tahu macam mana nak tarik traffic, you tak tahu macam mana nak vacuum ataupun channel traffic tu pergi ke you punya website, there's no point, betul tak? Tak guna pun kalau you ada website tak terbang ke, ada pelangi ke, ada bunyi jet ke apa ke. Kalau tak ada traffic, tak ada siapa nak tengok you punya content, tak ada siapa nak tengok you punya produk, tak ada siapa pun nak baca you punya copywriting, tak ada siapa pun nak tengok you punya video, tak? Jadi traffic ni sangat penting. Sebab tu saya beritahu anda, salah satu skill yang boleh membuatkan sama ada you boleh berjaya dengan cepat ataupun tidak, alright, dalam you punya business dalam masa yang akan datang, in the future, adalah traffic. Sebab kebanyakan sifu-sifu ataupun mahadewa, mahaguru, expert-expert kat luar sana, satu benda je yang saya tahu yang mereka ada in common. Okay, mereka ada in common. Mereka semua tahu bagaimana nak dapatkan traffic. Okay, traffic on demand. Semua tahu macam mana nak dapatkan traffic. Okay, even macam saya pun, saya ada satu website ataupun saya nak test sama ada produk tu okey ke tak okey. Ada produk tu memang betul-betul the next hit, boleh jadi the next hit ke apa ke, ataupun boleh jadi next top selling apa ke, saya boleh dapatkan traffic on the spot.
Saya dapat traffic on the spot. Okay, saya tahu macam dapat traffic on the spot. So of course kita akan banyak bercerita berkenaan dengan paid advertising lah, sebab that is the fastest way. Okay, the fastest way untuk kita dapatkan traffic dengan cepat on the spot adalah dengan menggunakan paid advertising. Alright. Now, ada misconception berkenaan dengan traffic dan juga paid advertising. Sebab bila once you faham paid advertising, sebenarnya traffic tu you boleh dapat secara percuma. You tak nak stop pun traffic tu. Sebab traffic tu you bayar, walaupun you bayar tapi dalam masa yang sama, right, you buat sales. So dia lebih kurang macam you buat sales, you dapat traffic, dalam masa sama you reinvest balik untuk dapatkan traffic, untuk dapatkan lagi banyak traffic. So dia akan jadi macam satu avalanche, jadi macam satu snowball effect. Makin banyak, makin lama makin banyak, makin lama makin banyak, makin lama makin banyak, jadi traffic tu dia akan keep on going. Okay, masa itulah you can build up you punya traffic, you can build up you punya database and so on. Okay, alright, so first kali you kena tahu dekat dalam internet ni, okay, dalam dunia internet ni besar. Okay, you kena tahu benda, internet ni sangat besar. Alright, now let's say bulat ni adalah internet. Okay, ini internet. Alright, so internet dah apa, dia dah berada semenjak since what, 1996 1999 1998, tahu tak, zaman Yahoo Messenger, zaman MRC semua tu kan. Okay, tapi sekarang ni dekat dalam internet, alright, kebanyakan orang dia akan go for taktik untuk dapatkan traffic. Okay, dia akan go for taktik untuk dapatkan traffic. Jadi kat internet ni ada banyak. Kita ada Facebook, okay, kita ada Instagram, kita ada YouTube, lepas tu kita ada Google, alright, kita ada Twitter, kita ada Pinterest, okay, kita ada Gmail, email, semua tu, betul tak? Alright, kita ada apa lagi, kita ada forum, okay, kita ada blog. Alright, now dia diperbuat daripada bermacam-macam jenis sumber untuk kita dapatkan traffic. Sebab ingatlah, kita nak dapatkan traffic daripada internet. Okay, jadi orang-orang kat internet ni dia berada dekat tempat-tempat ni lah, okay, dekat Facebook, dekat Instagram, dekat YouTube. Jadi yang famous kat Malaysia ni Facebook dan juga Instagram lah, dengan YouTube, betul tak? So sekarang ni kita nak tahu, alright, macam mana cara dia untuk kita orang, okay, first kali orang akan belajar taktik. Okay, orang akan belajar taktik dapat traffic daripada Facebook. Okay, daripada Facebook. Katakan daripada Facebook. Alright. So, apa dia akan buat? Dia akan go dan dia akan belajar macam mana cara dia untuk dapatkan traffic daripada Facebook. Alright, dia akan go out there dan dia akan belajar, dia masuk dalam mana-mana seminar ataupun event, dia akan enroll ke dalam mana-mana training program dan dia akan belajar macam mana cara dia untuk dapatkan traffic. Tapi you kena tahu tu benda je. Alright, taktik dia akan berubah. Taktik dia akan berubah from time to time. Dia tak sama. Okay, apa yang taktik untuk dapatkan traffic kat Facebook pada tahun 2014 tak sama dengan tahun 2020. Okay, 6 tahun yang lepas mana nak sama? Betul tak? Even dari segi dia punya algorithm pun dah berubah. Okay, dari segi cara bidding dia pun dah berubah, untuk advertising semuanya dah berubah. Okay, dulu kan ada platform live semua, betul tak? Tak ada messenger pun. Okay, tak ada pun chatbot semua tu. Tapi sekarang dah berubah. Taktik dia dah berubah. Alright. So sekarang ni disebabkan you perlu dapatkan traffic daripada Facebook, jadi juga bermaksud, logically speaking, you kena sentiasa update bagaimana cara dia untuk dapatkan traffic daripada Facebook dengan cara yang paling latest. Kalau tak dengan cara yang paling latest, you kena tahu macam mana cara yang paling berkesan untuk dapatkan taktik untuk dapatkan traffic daripada Facebook. Okay, so dia cerita traffic ni dari tiga benda yang kena tahu, dari tiga komponen. Alright, dari tiga komponen. Pertama sekali, you kena tahu macam mana nak tarik traffic. You kena tahu macam mana nak tarik traffic. Okay, macam saya beritahu anda, keupayaan untuk you tarik traffic, pergi ke mana-mana marketing funnel ataupun pergi ke mana-mana page yang you ada ataupun you nak test you punya produk, alright, ini adalah satu-satunya skill di mana instantly you boleh tahu sama ada you punya business tu berjaya ataupun tidak. Okay, in fact dalam masa 24 jam you boleh tahu dah sama ada you punya business tu berjaya ataupun tidak. Okay, based on conversion semua tu lah. Tapi of course sebelum conversion tu you kena traffic. Okay, you kena hantar traffic. Cuba try hantar dulu. Masuk dalam you dah satu business, you dah engineer business ni, you dah ada funnel semua, everything, you dah ada follow up automation, you dah ada email follow up sequence semua. Then you hantar traffic. You try spend RM1,000. Tengok berapa banyak orang yang subscribe.
kat you punya mailing list. So kalau misalnya you boleh buat lebih daripada RM1,000, then itu yang maksud saya, you bayar advertising untuk dapatkan traffic, tapi in return you buat lebih banyak duit daripada apa yang you invest. Betul tak? Alright, so you kena tahu keupayaan untuk dapatkan traffic. Yang kedua pula, you kena tahu macam mana nak uruskan traffic tu. Manage. Alright, management, urus. Management, jangan buat urusan macam kelakar, urusan. Okay, urusan traffic. So you kena tahu macam mana nak manage the traffic. Okay, sebab Allah, kenapa ni? Sebab ramai orang dia tahu macam mana nak dapatkan traffic, tapi okay, dia tak tahu macam mana nak optimizekan traffic yang dia datang tu. So saya bagi contoh. Contoh dia, kalau kita buka kedai, okay, brick and mortar, kita buat retail, kita buat offline punya business, okay, katakan saya jual kasut. Saya jual kasut dekat kedai. Alright, saya peniaga kasut. Saya jual kasut dekat Jaya Jasco, so ada kedai. Alright, so bila ada orang datang ke saya punya kedai, itu adalah traffic, pelawat, manusia, tak lah, manusia datang ke saya punya kedai, itu adalah saya punya bakal prospek, dan dia akan tanya saya punya produk, okay, ada salesman, dia jumpa saya punya salesman lah, ataupun saleswoman, dia akan entertain prospek tu. Abang punya saiz kaki apa nama oh okey, saya rasa yang ni sesuai ni, dia ambil, dia ambilkan kita punya kasut size, lepas tu dia pakaikan untuk kita semua and everything, lepas tu dia tak beli. Okay, tapi sepatutnya cara untuk you manage, untuk you optimizekan sepenuhnya orang yang datang ke kedai kita tu adalah based on apa tau? Kalau misalnya orang tu somehow boleh capture database, capture setiap orang yang masuk ke kedai kita tu, right, dan lepas tu, okay, setiap kali ada perayaan ke, ada hari-hari special ke, betul tak, year end bonus ke, kita boleh hantar SMS blast. Kita boleh hantar SMS blast, ataupun kita boleh hantar email blast dekat semua orang yang dah pernah masuk ke kedai tu walaupun tak beli. Hai, kita sekarang tengah ada promotion sempena Hari Raya. Kita tengah buat nationwide sales 40% untuk semua purchase. Nampak tak? So that is how kita manage traffic. Itu orang yang tahu macam mana nak manage traffic. Sama juga dalam perniagaan internet. Lepas tu last kali, you kena tahu macam mana nak multiply the traffic. Okay, multiply. So kita nak scale traffic ni. Okay, you kena tahu macam mana nak multiply the traffic. Alright, ingat traffic. Sekarang kita topik kita sekarang berkenaan dengan traffic sahaja. Okay, so bila you tahu ketiga-tiga ni, okay, this is what we call control. Sekarang ni you tengah control you punya business. Selagi you belum tahu macam mana nak attract traffic, macam mana nak manage traffic, macam mana nak multiply the traffic, selagi tu you belum ada total control dalam you punya traffic, dalam you punya business. Belum. Kalau you buat bisnes internet, kalau you belum buat bisnes online, kalau you belum tahu ketiga benda ni, alright, kalau you belum ada kepakaran ataupun knowledge ataupun skill set untuk tarik traffic, manage traffic, tukar traffic tu kepada database, okay, multiply the traffic, okay, sebab you reinvest balik duit you untuk dapatkan traffic, dan you scale you punya business ke 5 angka, 6 angka, 7 angka to the moon. Alright, kalau you boleh buat ketiga-tiga ni, bermaksud you ada control dalam you punya business. Bila you control you punya business, then barulah you ada stability. Okay, stability. Okay, selagi you belum ada ketiga-tiga ni dalam bisnes internet, selagi itulah sebenarnya you belum stable dalam you punya business. Alright, tuan-tuan dan puan. Okay, now saya akan bercerita sedikit tentang apa yang saya nampak berkenaan dengan traffic, macam mana saya apply ketiga-tiga ni. Okay, ketiga-tiga ni. Alright. Dan first kali, macam saya beritahu anda, traffic ni kita nak dapatkan dengan cepat. Traffic ni, dia punya behavior dia punya, ataupun dia punya traffic ni, dia punya nature dia punya nature. Okay, kita sebagai usahawan, traffic ni, bila kita bercerita pasal traffic dia mesti berkenaan dengan kita kena dapatkan cepat, fast traffic. Kita tak nak traffic tu besok, kita tak nak traffic tu bulan depan, kita tak nak dari produk tapi lagi 2 bulan baru kita boleh dapatkan pelawat masuk ke kita punya website. Biarlah website kita tak canggih pun, biarlah website kita buruk sekalipun, tapi as long as kita boleh dapatkan traffic, that is better daripada website yang cantik, produk yang gempak tapi zero traffic.
Faham tak? Itu betapa pentingnya traffic. Jadi sekarang ni kita nakkan traffic yang cepat. Traffic tu dia punya behavior dia, okay, behavior dia, alright, mindset kita bila kita bercerita pasal traffic je, boom, cepat kita dapat sekarang. Alright, sekarang tak ada cara lain untuk dapatkan traffic dengan lebih cepat, tapi dengan menggunakan paid advertising, Facebook ads, kita ada YouTube ads, kita ada Google ads, tak? Kita ada Instagram, samalah, betul tak? Okay, kita dengan cepat, tak ada cara lain. Alright, boleh dapatkan traffic daripada Facebook. You boleh guna Facebook group, betul tak? You post dekat dalam Facebook group dengan harapan orang klik dekat you punya link. Okay, ataupun cara yang lebih elok, you join mana-mana community Facebook group, you contribute dulu dekat dalam Facebook group tu, bagi orang kenal you, bagi orang suka you, lepas tu you recommend apa-apalah dekat dalam Facebook group itu, kalau diizinkan oleh admin. Nampak tak? Okay, tapi itu leceh. Saya tak suka. You suka ke buat itu? Saya tak suka. Okay, kalau boleh saya nak traffic tu kalau boleh hari ni juga. Kalau saya ada landing page, saya ada sales page, saya ada produk saya nak jual, hari tu juga saya akan keluarkan iklan dekat dalam Facebook ataupun Instagram. Boom, saya akan hit run aktif, saya akan aktifkan saya punya campaign dan saya akan tengok apa yang akan berlaku. Tapi hari tu juga on the spot saya boleh tarik traffic masuk ke dalam saya punya bisnes. Saya boleh tarik traffic, saya boleh bawa pelawat masuk ke dalam saya punya bisnes, buka pintu depan bisnes saya. Okay, buka pintu depan bisnes kita. Alright. So kalau you belajar, kalau dalam SJL, benda ni semuanya saya rasa semua student yang tengah tengok sekarang ni semuanya familiar lah apa yang saya masukkan. Sebab dalam SJL memang kita betul-betul manage traffic ni dengan betul. Kita tak nak membazir satu pun traffic yang masuk ke kita punya kedai. Tak nak. Alright. So contoh dia, kita akan set up pixel. Bila dia pergi ke kita website, boom, kita pixel dia untuk kita buat retargeting. Kita masukkan dia ke dalam satu custom audience. Nampak tak? Okay. Ataupun kita kita capture dia punya database dulu. Itu paling penting. Okay. Paling penting dekat dalam SJL dan sekolah jualan lebat, right? Saya memang betul-betul tekankan kat semua student, tujuan traffic ini adalah untuk kita bina database. Alright, dan kita nak, maksud kalau kita bercakap dengan fast, kan kita sekarang tengah cakap dengan fast kan, nak dapatkan fast traffic. Bermaksud dengan kata lain, bila you ada bisnes, cepat-cepat bina database, okay? Cepat-cepat bina you punya leads. Dan bahasa traffic juga dia mesti kena scalable. Okay? Dia juga nature traffic ni juga, okay, selagi you belum boleh kembangkan you punya traffic, selagi you belum boleh kembangkan you punya pelawat, selagi you belum boleh snowball effect you punya pelawat pergi ke you punya business, selagi tu, okay, you masih lagi belum total control kat you punya traffic. And then last kali, alright, you nak dominate the traffic. You nak dominate. Bermaksud dominate ni apa tau? Once you ada proven funnel, once you ada proven concept, okay, once you ada proven automation, copywriting you semuanya berkesan, you tahu you spend untuk advertising, you buat lebih banyak lagi daripada you spend, then masa tu you dominate. And bila you dominate, okay, you nak biarkan you punya iklan tu kalau boleh run hari-hari lah, betul tak? Okay, maknanya masa ni lah baru you punya kedai tu buka 24/7. Okay? Sebab kalau you tak ada traffic pergi ke you punya website, kedai you belum buka lagi 24/7. Tapi kalau once you run you punya advertising every single day, then barulah you dominate the market. Setiap hari ada setiap hari pelawat datang ke you punya business, setiap hari you ada database, setiap hari you buat sales. Right, that's the power of traffic. Okay, alright guys. Okay, so dekat sini you kena tahu macam mana nak tarik traffic. Dekat sini, okay, dekat sini tujuan kita adalah untuk kita tarik traffic. Warna merah pula. Okay, kita nak tarik. Okay, kita nak tarik traffic ataupun kita nak betul-betul dapatkan traffic dengan cepat. Alright, jadi macam dekat sekolah jualan lebat, kita banyak tekankan, saya banyak tunjuk, okay, macam mana cara dia untuk kita keluarkan iklan kita dengan cepat dekat Facebook, okay, dan juga IG semua tu lah, dan juga YouTube. Okay, YouTube ni banyak orang tak pandang sekarang ni, saya tak tahu kenapa, tapi dia adalah salah satu tempat di mana, okay, you boleh dapat prospek yang sangat-sangat quality. Right, you boleh keluarkan you punya iklan dekat YouTube, right, untuk dapatkan traffic. Okay, so kita nak dapatkan cepat. Boom, cepat. That's the key. The key is fast is the key, my friend. Tuan-tuan dan puan, tuan-tuan, YB semua. Okay, kalau you tahu macam nak dapat traffic, okay, saya boleh guarantee, alright, saya boleh guarantee
you ada satu skill set di mana sebenarnya apa saja you jual pun, you ada satu skill set di mana you boleh venture into multiple source of income. So apa tak? Sebab at the end of the day you ada satu business, dan setiap business perlukan traffic. Okay, setiap business dia perlukan traffic. Alright, kalau you dengar bunyi ketuk tu, maafkan saya, itu adalah anak saya. Macam biasalah, okay, kita kerja kat rumah kan. Alright. Okay, so next step, so bila kita bawa traffic ni, ini traffic okay, ini traffic. Kita nak dapatkan traffic dengan cepat. Kita nak bawa seramai orang yang mungkin. Pergi. Okay, so kalau you menggunakan blueprint SJL, apa yang saya tunjukkan dalam sekolah jurnal lebat, kita nak bawa dia sebanyak yang mungkin pergi ke kita punya LCP, ataupun dipanggil lead capture page. Okay, lead capture page. Ini adalah you punya pintu bisnes you. Okay, ini kunci dia. Macam kunci, apa tahu? Macam kunci ya. Kunci. Okay, kunci. Right? Okay. So you nak bawa seramai orang yang mungkin ke you punya lead capture page. Lead capture page. Alright. So tujuan dia untuk you bawa dia pergi ke you punya lead capture page. Okay, tujuan dia adalah untuk you bina you punya list of prospect. List of targeted prospect. Okay, prospect. Itu je. Itu tujuan dia. You nak bina database. Right, you nak bina you punya database orang yang dah angkat tangan dan dia berminat untuk tahu lebih lanjut tentang you punya produk. Okay, tuan-tuan dan puan-puan. Alright. Then, lepas tu, disebabkan kita dah bina list ni, okay, apa kita boleh buat? Ataupun kita boleh tanam pixel kat sini. Okay, kita tanam pixel. Lepas tu kita boleh buat retargeting kat sini. Okay, ini juga termasuk dalam kategori manage traffic. Okay, kita nak retarget balik orang yang dah jadi kita punya database, ataupun orang yang dah land ke kita punya lead capture page. So ini adalah manage traffic. Okay, manage traffic. Ramai orang yang masih lagi belum faham apa dia sebenarnya manage traffic ni. Manage traffic ni bermaksud jangan sia-siakan you punya traffic. Jangan sia-siakan. You dah spend duit, jangan biarkan prospek tu berlalu pergi tanpa you capture dia punya database. Okay, you kalau boleh you nak capture seramai yang mungkin. Alright. So dekat dalam sekolah Jalan Lebat, again saya tunjuk macam mana cara dia untuk kita keluarkan satu iklan. Even sebenarnya dia tak perlu pergi dekat dalam sekolah Jalan Lebat, you boleh ada dua cara. Sama ada you hantar dia pergi ke capture page, ataupun dekat dalam Facebook tu sendiri, bila dia klik je sebenarnya send message tu, ataupun apa-apa sajalah dia punya call to action kan. Bila dia klik je kita punya iklan tu, boom, automatically dia akan terus masuk ke dalam kita punya list of prospect database ni. Database ni. So kita follow up dia lah. Kita follow up dia dengan menggunakan email, kita follow up dia dengan menggunakan messenger, okay, kita follow up dia dengan menggunakan iklan dari retargeting ni. Alright, and then the next step of the process, okay, dan kat sinilah baru disebabkan kita dah capture dia punya database, dekat sinilah baru dia nampak kita punya dunia yang sebenar. Okay, dekat sinilah baru dia nampak siapakah kita. Dia akan nampak kita punya brand. Okay, ataupun personal brand kita, personality kita lah, tak? Brand dan juga personality. Okay, personality. Okay, personality kita. Alright, dekat sinilah kita punya sistem bisnes tu akan mainkan peranan. Dekat sinilah kita punya automation business tu memainkan peranan untuk kita follow up dia, betul tak? Untuk kita naikkan lagi trust kita dengan kita punya prospek, dan barulah okay, kita dapat sales. Alright. So ini multiply. Dekat ini kita nak multiply traffic. In order untuk kita multiply the traffic, okay, benda ni dia mesti kena on point. On point. Okay, on point. On point tu maksudnya semuanya dah optimize. So you dah tahu dah, setiap kali you masuk bawa prospek, dia akan convert. Okay, kita masukkan prospek dalam kita punya business, dia akan convert. Alright. So you kena tahu sedikit macam mana cara dia nak naikkan you punya brand, macam mana cara dia untuk create system, macam mana cara dia untuk buat marketing automation. Dari segi follow up, you kena tahu dia punya technical dia sebenarnya tak susah pun, sebenarnya senang je, semua orang boleh buat benda tu. Okay, dekat dalam sekolah Jualan Lebat ada 3 video sesi
technical sesi implementation, macam mana nak implement, macam mana kita nak design kita punya marketing system dan juga automation. Okay, saya tunjuk alright dekat dalam sekolah Jalan Lebat. So dan juga macam nak naikkan brand. So brand ni dalam sekolah Jalan Lebat saya banyak tekankan dengan 30 days battle plan. So 30 days battle plan ni bermaksud selama 30 hari okay, kita keluarkan content. So content tu just content macam apa yang saya tengah buat sekarang ni, ini konten, ataupun kita boleh bercakap selama 5 minit, itu konten. Alright, konten, ataupun kita boleh buat live. Sebenarnya konten tu tujuan dia alright, untuk kita bonding dan juga engage dengan kita punya audience. Orang yang dah subscribe ni, orang yang dah jadi di you punya database ni, dia nak tahu siapa you. Betul tak? Dia nak tahu dia beli produk ni daripada siapa. Okay, lagi dia kenal kita, lagi dia suka kita, lagi dia percaya kita, lagi dia ada connection dan juga bonding. Alright, dan lagi kalau kita empathy, kalau kita faham situasi dia, kita faham masalah dia semua and everything, alright, jadi dia punya likelihood kebarangkalian dia untuk dia beli daripada kita lagi tinggi lah, okay, berbanding daripada dengan orang-orang lain. Betul tak? Berbanding dengan orang-orang lain. Okay, sebab that's the nature of sales. Orang beli daripada mereka, prospek beli daripada orang yang dia trust. Okay, prospek beli daripada orang yang dia trust. Okay, so benda ni dekat sini you mesti kena betul-betul optimize. Kalau you tak optimize, you punya funnel, kalau you tak optimize you punya sales process and everything, okay, you akan stuck dekat sini. You akan stuck. Sebab apa? Sebab sini you tak optimize, you akan stuck dekat sini. Tapi you ada optimize, you optimize dekat sini. Alright? Gila kau-kaunya you optimize, you punya copywriting A. Okay, semuanya A lah. Alright, ataupun you outsource dekat copywriting Mahadewa expert dekat Malaysia ni. Tapi you tak tahu macam mana nak bawa prospek masuk ke dalam you punya business pun tak boleh juga. So, 3 benda ni penting. You kena tahu macam mana nak tarik traffic, you kena tahu macam mana nak manage the traffic, dan you kena tahu macam mana nak multiply the traffic. Okay, tuan-tuan dan puan. So, this is traffic. Ini adalah overview sedikit tentang traffic supaya you faham apa tu traffic. Okay, traffic tu adalah pelawat tu adalah manusia tu adalah you punya prospek. Okay, saya ulang balik. Traffic tu adalah pelawat tu adalah manusia tu adalah you punya prospek. So lagi ramai you bawa, lagi ramai you fokus. Kalau you fokus kat sini, tengok kalau you bawa orang ni seramai yang mungkin, you bawa ramai gila orang kat sini, and then you punya conversion you tip top, you dah optimiskan you punya conversion, guys, barulah you buat duit kat sini, barulah you kau-kaunya buat duit. Alright, okay. So the more traffic you bawa pergi ke you punya business, the higher you punya conversion rate. Lagi optimize you punya brand, you punya personality. Okay, cara you susun campaign you dekat Facebook pun mainkan peranan sekarang ni dekat dalam dunia social media. Alright, you tak boleh dah mengharapkan satu iklan dan satu iklan tu boleh jadi one hit wonder, tak boleh. You kena buat retargeting. Sebab tu saya letak purposely retargeting kat sini. Even in fact sekarang ni apa yang saya nampak, okay, conversion rate paling banyak pun saya kat sini. Boleh dikatakan sebenarnya dalam 90%, okay, 90% daripada sales datang daripada retargeting ads. Okay, retargeting. Alright. So dekat dalam sekolah Jalan Lebat saya tunjuk cara campaign, cara untuk susun campaign supaya video ataupun iklan-iklan yang kita nak retarget tu dia secara bersusun, dia secara sequence. So once dia dah subscribe, dia akan nampak iklan kita yang retargeting, iklan kita A. Bila dia tengok A, dia akan tengok iklan kita yang B. So dia akan ikut sequence. Jadi everyday dia akan tengok kita punya iklan tu berkali-kali dekat dia punya newsfeed. Okay, bukan saja dekat newsfeed, dekat mana-mana lah, dekat story, mana everywhere dia akan nampak kita. Everywhere dia akan jumpa kita. Alright. So benda tu apa yang dia akan buat dengan kita punya business? Dia akan naikkan kita punya brand. Betul tak? Dia akan naikkan kita punya personality. Lagi naik brand dan juga lagi naik personality, alright, lagi dia suka, percaya dan juga suka dan percaya kita, know, like and trust. Okay, lagi dikenal kita, suka kita dan juga dia percaya kita. Lepas tu sistem dan juga automation ni pun penting. Okay, macam mana cara kita follow up dia, apa dia sequence yang kita guna, kita hantar tak email, kita hantar tak messenger and everything. Alright, dan juga sales process ni berbeza, tak sama dengan semua orang. Okay, you punya sales process mungkin boleh jadi sesimple suruh prospect tu klik dekat you punya link WhatsApp. So dekat link WhatsApp tu you layan dia, lepas tu you close dia. Ataupun you punya sales process boleh jadi Shopee Store. You bawa orang pergi ke you punya Shopee Store untuk dia beli. Dia close, dia beli, dia make payment semua tu, lepas tu you just ship the order lah, betul tak? Ataupun you punya sales process boleh jadi macam order form punya sales process. You bawa dia pergi ke satu order form,
Alright, lepas tu dekat order form tu ada you punya maklumat produk, okay, dan juga macam mana nak buat pembayaran. Nampak tak? Jadi sales process berbeza, tapi at the end of the day, sales process tu ada tempat untuk kita buat transaction. Macam mana kita nak close. Guys, tuan-tuan dan puan, again, saya nak bagi tahu anda, traffic ni, okay, traffic ni dia sangat penting. Macam saya beritahu anda, dia adalah darah yang mengalir dalam kita punya badan. Nampak tak? Okay, dia adalah yang mengalir dalam kita punya badan. Dia adalah oksigen dalam kita punya bisnes. You tak ada traffic dalam kita punya bisnes, you tak boleh pergi jauh. You kan tahu macam mana nak dapatkan traffic. Cara yang paling cepat untuk dapatkan traffic adalah dengan menggunakan advertising. Okay, so kalau saya akan start taktik untuk traffic ni, saya akan mula dengan Facebook. Lepas tu saya akan pergi ke IG. Okay, lepas tu saya akan pergi ke YouTube. Okay, ini saya punya top 3 lah sekarang ni. Okay, saya cukup dah. Sebenarnya kalau you buat daripada Facebook pun saya dah cukup. Okay, Facebook dan IG tu sama lah sebenarnya. Tapi yalah, okay, tak nak guna IG, nak guna Facebook saja pun boleh, tak ada masalah. Tapi kalau you tahu macam mana dapat traffic daripada Facebook satu ni saja pun, sebenarnya you dah boleh buat dah 5 angka sebulan. Tuan-tuan dan puan, you dah boleh buat dah, tak ada masalah. Right, tapi dengan menggunakan sistem yang sama lah. Sistem yang saya ajar. Okay, sistem ni sebenarnya saya ajar dekat sekolah John Lebat. Sistem ni, okay, sistem. Macam mana cara dia untuk dapatkan traffic dengan cepat, macam mana cara dia untuk kita manage traffic tu, untuk kita uruskan traffic tu, dan juga macam mana kita nak multiply traffic tu supaya kita dapat traffic tu setiap hari. Alright, setiap hari konsisten. Okay, kita dapat traffic, jadi subscriber, dia convert, kita reinvest, buat lagi banyak duit, hantar lagi traffic, dia convert. Okay, dengan sistem yang kita dah apply dalam kita business, kita buat lagi banyak duit, lepas tu kita invest. Macam tu lah. So dia ever growing, tak? Dia makin banyak. Lepas tu kita just biarkan je lah. So once benda tu dah running, dan apa kita buat? Kita just biar je. So this is system. Inilah sistem dia. This is the system yang kita nak biarkan dia running dalam kita punya business dekat background. Okay, kat background. So sistem tu lah yang akan bekerja keras. Sistem tu lah yang akan bekerja keras untuk kita punya business. Right, itulah maksudnya money make money. You adalah seorang investor. Masa tu you dah jadi investor, you invest duit dalam your business untuk you grow your business. You invest duit. Jadi dia tak ada cara lain, tuan-tuan dan puan. Okay, kalau you nak belajar benda ni, okay, kalau you nak belajar advertising semua and everything, okay, saya rasa you akan suka sekolah John Lebat. Okay, saya rasa you akan suka sekolah John Lebat. You boleh pergi ke hazlikalim.com. Okay, you akan suka sekolah John Lebat. Banyak benda yang you akan belajar dekat dalam sekolah John Lebat. Alright, and bukan tu saja sebenarnya, saya akan tunjuk juga macam mana cara nak follow up, macam mana nak keluarkan video yang berkesan dekat dalam social media, supaya bukan saja video tu boleh dapatkan traffic dengan cepat, tapi dalam masa sama dekat dalam video saja kita dah dapat trust. Okay, dia tengok video kita tu, sebenarnya video tu kita engineer kita punya prospek, kita punya audience yang tengok kita punya video tu supaya dia dah mula suka kita. So dia dah suka kita, dekat sini saja dia dah suka kita. Okay, dekat traffic ni dah suka kita, apatah lagi kalau dia dah masuk dalam kita punya database ni, lepas tu dia tengok lagi kita punya iklan berkali-kali kat Facebook. So iklan kita pula bukannya iklan yang menjual. Right, itu yang ramai orang kat Malaysia ni dia salah buat. Ramai orang kat Malaysia dia banyak sangat menjual, ramai yang saya tengok, yang saya perhatikan, kebanyakan usaha-usaha kat Malaysia yang guna advertising ni, dia banyak fokus on menjual. Okay, dia banyak fokus on betul-betul hard selling. Okay, the truth is sebenarnya dekat dalam social media ni yang menjual. Okay, you banyak buat engagement dan juga cuba you banyak berinteraksi dengan memberi value. Okay, cara yang paling berkesan sekali adalah memberi value lah. Okay, bagi value dengan menggunakan education based content. Okay, educate kita punya prospek, right, bagi dia faham, bagi dia tahu, bagi dia suka. Alright, jadi sebenarnya once kita positionkan kita sebagai mengajar, sebenarnya bila kita mengajar secara instantly, alright, prospek akan nampak kita sebagai expert. Okay, nampak tak? Teaching bila kita mengajar subconsciously, alright, dalam persepsi prospek yang tengah tengok kita punya video yang tengah mengajar tu, dia akan tengok kita sebagai seorang expert. Contoh macam saya tengah buat sekarang ni, saya tengah mengajar. Nah, secara subconsciously, kalau you tengok benda ni, oh Hazli ni expert berkenaan dengan traffic. Right? Hazli ni tahu apa yang dia cakap. Hazli ni tahu berkenaan dengan traffic. Dia tahu macam mana dapatkan traffic. Dia tahu macam mana manage traffic. Sebab ini apa yang saya buat. Saya ajar apa yang saya buat. Dan saya dah buat benda selama 10 tahun. Alright, dulu saya tak guna advertising, dulu saya banyak guna SEO, tapi still, right, saya guna SEO, saya dapatkan traffic daripada Google, but still konsep yang sama. Alright, konsep yang sama. Dulu saya tahu macam mana nak buat SEO, tapi saya tak tahu macam mana nak manage traffic. Sampai dah saya manage traffic, barulah saya boleh buat sales. Okay, saya tahu kisah saya.
Macam itulah saya dulu start. Okay, jual produk daripada ClickBank. Alright. Okay, so guys, ini in traffic. Okay, 30 minit ngam. Okay, saya harap anda dapat value daripada video ni. Again, tujuan saya untuk buat benda ni supaya saya boleh membantu seramai orang yang mungkin kat Malaysia ni. Lagi-lagilah sekarang ni dengan musim PKP semua ni kan. Alright. Now, saya tahu ramai sebenarnya sekarang dalam sejarah paling ramai orang Malaysia ni yang sedang nak mulakan perniagaan di internet. Okey. Yang sedang nak mulakan perniagaan di internet. Tapi dalam masa yang sama, dalam sejarah juga, paling ramai orang yang tak tahu macam mana nak mulakan perniagaan di internet. Okey. Dia baru nak menjebakkan diri. Dia tahu dia tak ada option dah. Okey, mungkin dia pernah kerja dia tak stable, ataupun dia mungkin dah kena buang kerja. Gila, sekarang ni memang news everywhere, betul tak? Bad news everywhere. Pagi tadi saya dengar Genting dia baru nak buang berapa ribu ke ratus, berapa ribu kot pekerja kan, betul tak? Ini baru kita nak dapat efek dia baru saja 2 bulan. Bayangkan lagi 6 bulan, setahun daripada sekarang. So memang ekonomik saya bukan nak menakut-nakutkan, okay, tapi apa yang saya cuba nak bagi tahu dengan tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan OIB semua, alright, kita kena bersedia. Kita kena bersedia dari sekarang. Jadi sekarang ni ramai orang yang dah terbeliak mata dia, yang sebenarnya dia kena buat sesuatu dalam hidup. Okay, dia kena buat sesuatu dalam hidup. Alright. Now, saya nak bagi tahu anda, okay, selama 10 tahun saya dah menjalankan perniagaan internet ni, satu benda je. Kalau you nak belajar satu benda yang boleh ubah you punya kehidupan, ubah you punya financial, alright, ubah stability dalam you punya hidup, okay, maknanya you ada duit. Right? So at the end of the day, kita ada duit, kita nak bayar bill, kita nak bayar, kita nak masa depan anak-anak lagi, tak? Makan, minum, semua tu lagi. Jadi yelah, saya faham dari sekarang ni ramai rakyat yang tengah gelisah, okay? Ramai rakyat yang tengah mencari peluang, sumber pendapatan yang lain. Kalau ini saya punya advice kepada anda, okay? Kalau you nak belajar satu benda, satu skill set yang boleh bawa you daripada keadaan you sekarang kepada stability, security, okay? Ada income, belajar macam mana nak dapatkan traffic. Alright, belajar macam mana nak traffic. Belajar cara nak dapatkan traffic. 3 kali, nampak? Saya ulang, okey. Belajar. Okey, guna advertising. Belajar betul-betul advertising. Tapi you jangan belajar traffic saja. Belajar 3 benda ni macam saya kata. Kena belajar macam mana nak traffic. Kena belajar, kena betul-betul faham macam mana nak manage traffic tu dengan betul. Okay, capture traffic tu dengan betul. Dan ketiga, belajar macam mana nak multiply. You kena tahu macam mana nak multiply benda tu. You kena optimizekan you punya traffic tu, supaya satu orang pun yang you dah spend duit you untuk dapatkan traffic tu tak rugi. Alright, you kena belajar benda tu. Now, this is saya punya secret saya, alright, selama 10 tahun yang saya dah belajar. Satu benda yang saya nak beritahu anda, kalau you nak tahu apa dia punya super secret dia, this is it. Okay, this is it. Benda yang saya tunjuk dekat anda sekarang ni. Alright, belajar macam nak traffic, belajar mana nak convertkan traffic tu kepada customer dan juga sales. Alright guys, jadi itu saja dari saya. Sekiranya anda rasa video ni memberi manfaat kepada korang semua, dan mohon share video ni kepada seramai orang yang mungkin, supaya mereka juga dapat manfaat yang sama. Again, kita jumpa di video-video yang seterusnya. Saya doakan tuan-tuan dan puan-puan semuanya berjaya dunia dan juga akhirat. Kita jumpa di video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talk to you soon. Bye.